apa yang sedang PMX dan Kerajaan Madani lalui sekarang ini, kalau ada pihak yang tak puas hati, dia bukan gelombang kemarahan, tapi dia gelombang kekecewaan. Dan saya tak kata gelombang kecewa itu tak serius. Sebab kalau orang kecewa dengan orang marah ni, kadang-kadang marah lagi elok. So korang you boleh nampak. Kecewa ni adalah mereka diam dan mereka tak turun dan mereka tak cakap apa-apa. Tapi bila besok mengundi dia. Assalamualaikum, selamat datang ke episod 164 Keluar Sekejap bersama saya Syaril Hamdan. Dan saya KJ. KJ, kita merakam episod ini pada hari yang ditunggu-tunggu setelah lebih seminggu drama dan juga promosi di media sosial yang begitu hebat dan dahsyat oleh semua ahli kabinet. Tak silap saya, semua ahli kabinet dan juga banyak lagi penyokong-penyokong tegar Kerajaan Madani yang membangkitkan satu pengharapan besar apakah penghargaan khas yang diumumkan oleh Perdana Menteri dan hari ini akhirnya tercapai ataupun terjawablah persoalan itu. Dan kalau kita nak ambil balik kronologi ringkas, 14 Julai Anwar Ibrahim PMX memuat naik poster Coming Soon, an Extraordinary Appreciation for Malaysians di Facebook. 19 Julai dalam program di Pematang Pauh, PMX mengutarakan hasrat menaikkan gaji serta allowance penjawat awam, memberi bayangan bahawa akan ada pakej kos sara hidup. 21 Julai di Perhimpunan Bulanan JPM, beliau mohon sehari dua lagi untuk memuktamadkan langkah selepas retreat di Port Dickson. 22 Julai Fahmi Fadzil umum masa rasmi iaitu 10:30 pagi hari ni 23 Julai, dan hari ni keluarlah sidang itu ataupun siaran langsung pengumuman khas oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. KJ sempat tengok seluruh ucapan itu atau hanya saya tengok saya mengikuti dengan tekun daripada mula sehingga habis. Ya, saya yakin ramai juga yang menonton. Bagi yang tidak menonton, saya yakin dah membaca lebih kurang apakah intipati pengumuman-pengumuman itu selain daripada PM punya ucapan sebut tentang keadaan prestasi ekonomi dan sebagainya. Akhirnya apa yang dapat? Yang dapat adalah But I thought the recap was good. The recap of what sebelum dia sampai ke pengumuman tu, dia bagi sedikit report card lah. Agak Najib-esque sikit lah. Dia punya mukadimah tu, kita dah buat ini. It was good because bila saya dengar benda tu, saya secara adil, saya kata okay lah, you know, these are good things. Contohnya sumbangan tunai rahmah tu dah naik sampai tahap yang paling tinggi sejak kita mula cash transfer di Malaysia. Program Sejati Madani untuk komuniti, program Kampung Angkat, program Sekolah Angkat Madani, 1000 sekolah diangkat, you know. So these are things yang saya nampak bagus lah untuk diingatkan kepada orang. Sebab kadang-kadang I'm speaking from experience kita dulu. Kalau tak remind, orang lupa lah. So anyway, I just want to say the intro was fair and good. Intro was what you would expect in any budget speech kot. And mungkin tu salah satu benda yang kita boleh bincang. Apa sebabnya ucapan ini dan pengumuman ini dibuat hari ini. Dan sekarang we can go to that after this, the politics of it. Tapi intipati yang diumumkan, yang semua orang tunggu, satu, sara untuk semua. Syarat untuk semua ni secara ringkasnya semua orang dapat RM100 secara one off melalui MyCard. Jadi sara ni sumbangan asas rahmah. Yes, sumbangan asas rahmah yang buat kali pertama dia tidak tersasar kepada pihak yang ada pendapatan sekian-sekian, tetapi orang kaya seperti KJ pun akan dapat RM100 dalam MyCard. Alhamdulillah, terima kasih PM. I love PM. Tapi KJ kena pergi ke tempat yang KJ jarang pergi, iaitu Maidin, Lotus, Econ Safe, 99 Speedmart, tempat-tempat yang ada 4,100 kedai ni di pelbagai kedai runcit di seluruh ada negara. senarai barangan tertentu? Tak pasti lah KJ. Saya tak ingat dalam ucapan tu dia sebut tak apa yang pengahad, tapi apa yang boleh dibeli. Terus untuk setiap dewasa 18 tahun ke atas. Betul. So kalau keluarga tu ada ialah pasangan suami isteri, ada anak, 2 orang anak yang lebih daripada 18 tahun, 400 lah. Ya. Do you know that's, I mean, saya ada baca lah dalam media sosial hari ni, ramai yang kata itu je ke? Tapi let's be fair lah, I mean, you know, bagi setengah keluarga 100 itu besar. Dan kalau dia dapat 200, 300 sebab anak pasangan suami isteri,
untuk nak settle barang dapur for that month, settle lah. Tapi itu mengandaikan bahawa anak tu akan menyumbang RM100 kepada barang runcit. Itu terpulang kepada keluarga itu dan remaja itu misalnya. Dengan adik-adik semua berlaku adil kepada ibu bapa anda. Mereka rumah telah mengorbankan pelbagai banyak untuk anda yang telah dibelanjakan kepada anda. Tapi secara seriusnya dia ialah hujah yang kecil sebab tadi ni angka yang mungkin dari satu sudut nampak kecil tapi menyumbang. Tak nafikan, tapi itu juga hujah yang kita pernah buat 10 tahun dulu lah. Apabila mula perkenalkan isu cash transfer ni. So it's the same approach, and maybe that's the other bit to talk about. Tapi saya nak habiskan dulu. Selain daripada cash transfer RM100 bagi setiap dewasa Malaysia ni yang akan menelan belanja 2 bilion. Nombor 2, cuti umum tambahan. Itu playbook 101. Itu playbook 101 Malaysia. Malaysian politician first thing to do give holiday. 15 September Isnin diisytiharkan sebab Selasa itu adalah 16 September. Jadi walaupun saya yakin ramai dah mohon cuti, sudah 4 hari lah, Sabtu, Ahad, Isnin, Selasa. So saya rasa ramai yang dah mohon cuti pada hari Isnin. Apa senyum-senyum tu? Dia akan pindah dia akan pindah permohonan daripada Isnin 15 September kepada Jumaat sebelumnya. I can imagine you can imagine that will happen. Jangan ada rakaman pada hari ini. Okay. Dan dirasionalisasikan sebagai menghargai ukhuwah perpaduan. Okay. Nombor 3, jualan jualan rahmah madani. Bagus, ni bagus. Ini adalah barang-barang yang asas yang mana selama ini peruntukannya 300 juta disekali ganda kepada 600 juta. Bagus. Yang akan meningkatkan kekerapan program, meluaskan lokasi jualan ke 600 kawasan DUN dan memperbanyak jenis barangan asas. So double the peruntukan, hopefully double the coverage of jualan rahmah. Keempat, penangguhan kenaikan tol yang sepatutnya 10 lebuh raya dijadualkan menaikkan kadar tol tahun ini mengikut perjanjian konsesi ditangguhkan. Saya tak pasti. I think that was always on the cards. Always on the cards, tapi I mean tak apalah, packagekan sekali sebagai satu pengumuman penghargaan kepada rakyat, dan ini akan menanggung kos lebih 500 juta. Kelima, penyasaran subsidi, tapi yang paling besar ialah sebelum kita cakap penyasaran subsidi, harga minyak RON 95 akan turun 6 sen daripada RM2.05 setiap liter kepada RM1.99. Dia macam kat kedai kan, kita tak nak RM2 sebenarnya, tapi nak put RM1.99 supaya optically nampak macam RM1 lebih, dan bukannya RM2, tapi turun 6 sen. Tapi PM tak sebut bahawa bila dia turunkan harga minyak kepada 1.99 untuk 1 liter, dia tak sebut dengan jelas siapa yang layak menerima kan. Dia kata warga asing yang itu dia sebut dengan jelas. Saya andaikan seluruh rakyat Malaysia. So the subsidy rationalisation of the cards lah. Tapi dia kata subsidy rationalisation akan berlaku pada bulan menjelang akhir September 2025. Kerajaan kekal dengan perancangan itu, tapi barangkali buat masa sekarang ataupun bila saja RM1.99 ni akan dimulakan, seluruh rakyat Malaysia untuk satu ketika akan mendapat harga petrol yang lebih rendah daripada hari ini. Dan akan memberi manfaat kepada 18 juta pengguna. So I assume that's all of road users lah kot. Dan selain daripada itu, juga menekankan soal penstrukturan tarif elektrik, dan ini pun memang dah berlaku. Itu dah berlaku semenjak Julai tahun ini. Kita tak pernah bincang, mungkin satu episod lain kita boleh bincang sedikit, tapi cara pengiraan tarif itu telah berbeza, di mana walaupun base tarif dilihat naik, tetapi setakat ini nampaknya ada bukti bahawa sebahagian besar daripada isi rumah membayar bil yang lebih kecil daripada sebelumnya disebabkan cara pengiraan itu ada rebate kepada pengguna tarif atau pengguna elektrik yang kecil, yang biasanya isi rumah berpendapatan rendah tidak menggunakan jumlah yang besar, jadi tarif dia pun, efektif tarif lebih rendah daripada maha kaya. So ada kes di situ untuk kata bahawa ini lebih progresif. Tapi dalam hal tarif ni kena ambil masa kot untuk tengok apabila harga bahan api berbeza, adakah efek yang sama. Tapi setakat ini it looks good in terms of savings to low income families. So itulah pengumuman yang paling besar, semua dapat RM100, harga RON 95 turun. Yang lain tu saya rasa dah memang sedia ada ataupun memang was always on the cards. Satu lagi jualan ramah tu lah yang ada peningkatan. Syaril terlepas sebut ini, bagi saya
sebab saya dulu pernah kerja di KKM ni yang paling menggembirakan saya lah. Penambahan 4,352 jawatan di KKM. Ini memang thank you, terima kasih kepada PM sebagai bekas Menteri Kesihatan. That was to me the best news lah, sebab memang kita understaff, dan sekiranya ini adalah dilaksanakan dan dapat mengisi kekosongan di fasiliti kesihatan, sama ada di klinik kesihatan, di hospital awam dan sebagainya, Alhamdulillah, this was to me the best announcement, dan satu penghargaan kepada warga KKM. Cuma untuk pengumuman 4,000 lebih jawatan yang nak diisi ni, saya tak nak ungkit sekarang, tetapi just nak mention lah, saya dengar sebahagian besar adalah untuk doktor yang akan ditempatkan secara kontrak. Tetapi saya harap bila dia dilantik secara kontrak ni, dia tak akan panjangkan isu kontrak doktor lah. Pengumuman tu bagus, tetapi saya risau daripada 4,000 tu, katalah 3,000 tetap dilantik, 3,000 dilantik tapi secara kontrak. Untuk beberapa tahun akan datang, isu yang sama berkaitan dengan doktor kontrak akan timbul balik lah, sama ada mereka dapat jawatan tetap ke tidak, ataupun this is just a short term announcement. But on the whole, saya tak akan ungkit, saya tak akan I'm not going to argue with that point. Alhamdulillah, thank you for the KKM punya announcement lah. Okay, let's talk about the politics and the economics of the announcement, Syaril. So insting pertama saya ialah timing yang tak boleh lari daripada kita mengandaikan ia terkait dengan himpunan Turun Anwar yang dijadualkan 2-3 hari lagi. Yang kita boleh bincang selepas ini, sama ada itu relevan ataupun berapa ramai yang akan turun, adakah ada gelombang penolakan dan sebagainya. Tapi saya rasa adil untuk kita buat andaian bahawa secara politiknya timing ini memang dirancangkan supaya datang beberapa hari sebelum himpunan, supaya kalau esok himpunan itu hambar, boleh diberikan kredit kepada pengumuman ini. Mungkin itu the sequencing of the politics of it. But even before that, saya barangkali kalau boleh kita lihat KJ, sebab promosi yang begitu hebat, adakah ia datang dengan pengumuman yang sama hebat dengan promosi? Dan di sini mungkin pengalaman, pengajaran dan analisa kita sendiri, bagaimana penting untuk kita mengurus persepsi dan mengurus expectation, pengharapan orang. Dan pada pandangan saya sekali imbas, tak mencapai pengharapan. Saya tak kata pengumuman ini betul ataupun baik atau tak baik. Saya rasa banyak yang positif. Tetapi bila dah digembar-gemburkan begitu besar selama lebih seminggu, you're almost setting yourself up for disappointment. Dan di sini saya rasa itu yang berlaku. Dan ketiga, sebahagian daripada kenapa ia begitu adalah kerana pengumuman-pengumuman ini, walaupun ada rasional positifnya, dia masih lagi dalam paradigma yang sama seperti mana 5 tahun dulu, 10 tahun dulu. Bukan satu pengumuman yang begitu berbeza daripada Perdana Menteri sebelum ini. Mekanismenya masih lagi cash transfer. Mekanismenya masih lagi soal jualan murah ataupun yang lebih mampu belanja untuk golongan berpendapatan rendah. There's nothing here that is radical yang begitu mengubah cara kita mengurus dan mengharap kerajaan mengurus ekonomi. So it's still goodies, it's still fairly populist, dan di situ timbul persoalan di manakah bagaimanakah kita nak bercakap tentang reformasi ekonomi dan bagaimana kita nak cakap tentang tanggungjawab fiskal dan sebagainya apabila kita cakap tentang pentingnya kita kurangkan subsidi kerana mahu membelanjakan kepada benda lain, akhirnya kita buat pengurangan harga minyak misalnya, juga membawa satu persoalan incoherence of narrative. Syaril, ini perbincangan dan hujah ini pergi terus kepada tingkah laku seorang Perdana Menteri. Tingkah laku seorang Perdana Menteri yang nak mengurus harapan, yang nak memastikan bahawa dia tak mengecewakan rakyat pada kadar yang rakyat tak boleh terima. Sebab definisi kepimpinan di Harvard Kennedy School is leadership is about not disappointing people at the rate that they cannot accept. Dan
pada seorang Perdana Menteri ada pelbagai senjata. There's a time and place untuk menggunakan senjata-senjata tertentu. There's a time and place untuk keluarkan senjata yang lebih berjangka panjang, macam Syaril sebutkan tadi. Reformasi penstrukturan ekonomi, reformasi institusi. Ada masanya juga, saya tak nak tolak bahawa ini juga senjata, short term tactical populist measures. Kalau kita nak kata Perdana Menteri tak boleh menggunakan short term populist tactical measures, then kerisauannya adalah, of course, kita nak seorang Perdana Menteri itu buat keputusan yang betul, tak kisah tentang apa yang berlaku pada pilihan raya yang akan datang, but it's very irrational to assume that most people do that. So bagi seorang Perdana Menteri, bila dia rasa dia perlu stick, maknanya okay, kita akan tarik balik subsidi, kita akan rational balik subsidi, kita akan buat SST. Bila dah stick tu terlalu banyak, stick ni kayu lah, ketuk orang, dia kena balancekan, imbangkan benda tu dengan carrot, lobak, bagi makan sikit. That's the dance of a prime minister. To me lah, that's how I understand the dance of the prime minister to be. Of course, kalau nak jadi seorang Perdana Menteri yang ada kesan yang panjang, consequential yang kita sebut, kadang-kadang stick tu kena lebih, sebab kita nak move the country in a certain direction. Tetapi kalau dia move dalam kadar yang orang tak boleh terima, kadang-kadang dia kena bagi carrot tu juga. And I think PM found himself, satu of course lah tentang perhimpunan yang bakal dianjurkan. Tetapi macam saya sebut beberapa episod yang lepas, he found himself in this midterm blues. How am I going to get out of this midterm blues? I got to turn around the narrative a bit. Dan bila dia nak cuba ubah narrative tu, sebab dia berdepan dengan pelbagai isu for the last 2 months, we've covered this dalam KS, then of course playbook dia adalah macam kita selalu pernah tengok dalam ni, sewaktu Datuk Seri Najib, adalah untuk buat this short term tactical measures. Maybe kita mengharapkan dengan short term tactical populist measures ni ada juga usaha untuk play to his strength, his base and all that. Dia tambah sikit lah institutional reforms. Remember ni Syaril, zaman Najib dia buat all this cash transfer and then dia masukkan ISA. So dia combine dua-dua. Orang pun confused, kata, saya dapat BRIM, tiba-tiba ISA dimansuhkan. So maybe that was missing from here lah, sebab hari ni banyak yang boleh dikatakan sebagai carrot dan tidak ada the sort of institutional reform DNA. Itu yang pertama. Yang kedua, bila Syaril kata tadi berkaitan dengan timing ataupun digembar-gemburkan dan defeated expectation, I agree lah. I think the communication sucked on this. I think everyone agrees on that. Okay, what was different in this announcement? Saya nak sebut, tadi Syaril kata ni semua quite benda-benda yang biasa dibuat. Yes, betul, cash transfer biasa dibuat, tetapi untuk mekanisme, saya suka satu benda yang hari ni, pengumuman hari ni, iaitu pengumuman yang semua dapat RM100 ni. Apa yang disebut, apa nama dia? What is it called? SARA. You know why? Because SARA for the first time is universal. Ini basically asas kepada universal basic income lah, ataupun kepada universal pension. Sebelum ini kita buat means tested, maksudnya kita sasarkan bantuan ni, tapi ini kita bagi kepada semua. So this is just to test the mechanism. Satu ketika nanti kalau kita nak bagi universal pension, kalau kita nak bagi universal income support, so I think akan ada kebaikan daripada proses ini, sebab kita akan tengok lah siapa akan guna, siapa tak akan guna. Macam saya akan declare di sini bahawa bila saya terima 100 itu ataupun kemudahan 100, I'm not going to use it because I feel bad using it. So that's my decision. Tetapi terima kasih lah, sebab saya dapat is universal, and it's up to the people sama ada dia nak gunakan ataupun tidak. So I think one difference is that dia akan try this universal. My last point, Syaril, is that yang saya paling tak gemar sekali adalah of course the petrol lah, because I think isyarat di situ. Saya tahu apa yang PM cuba buat, sebab itu semalam dia muat naik video dia, saya ulang, sebab dia nak kata bahawa that big promise of turunkan harga minyak, he's done it. But dia memang akan sedikit banyak meringankan beban setengah orang yang menggunakan RON 95, but in the long term of reducing subsidy, yang saya rasa regresif untuk petrol, iaitu lebih ramai orang kaya yang untung daripada subsidi RON 95 ini, this was not the right thing to do.
Dan poin akhir KJ tu yang membuatkan saya rasa bahawa bila KJ cakap tentang carrot dengan stick, saya faham apa yang KJ sampaikan, tapi masalahnya adalah apabila carrot dan stick tu benda yang sama. So kita confuse. Sebab dalam kes RON95 ni, patutnya naikkan harga minyak RON95 untuk sebahagian rakyat Malaysia. Tapi sekarang ni you turunkan. So it's fine to carrot and stick, especially, tapi kalau boleh lobak tu kena datang dalam bentuk yang lain lah. Bukan pada benda yang sama, bukan pada topik yang sama, kerana ia hanya mengelirukan naratif. Sebab naratif adalah sebahagian besar daripada bagaimana kita merasa seorang Perdana Menteri ataupun pentadbiran sedang perform. So much of politics is about narrative. Dan apabila KJ katakan bahawa selama beberapa minggu kebelakangan ini pentadbiran madani dilihat sedikit bawah tekanan, saya rasa kita dah bersetuju dan kita dah bincang sedikit sebanyak episod-episod sebelum ini. Sebahagian besarnya adalah naratif itu. Dan saya sedikit khawatir bahawa dengan pengumuman seperti ini, saya faham perlu ada langkah-langkah populis dan sebagainya sekali-sekala, tetapi dia akan menyusahkan segala apa yang hendak dicapai oleh pentadbiran ini. Sebab apa yang pentadbiran ini fokuskan adalah soal ekonomi, soal bagaimana boleh mentadbir ekonomi, mengurus ekonomi dengan lebih baik, dan bagaimana projek-projek besar ataupun inisiatif besar kerajaan ini adalah soal reformasi ekonomi. Dengan kembali kepada paradigma 10 tahun dahulu, 5 tahun dulu, yang mana PM-PM lain pun dah buat benda yang serupa macam ni, lagilah susah untuk menangkap balik naratif itu. Jadi saya khawatir dengan pengharapan besar bahawa ini akan membawa sambutan besar politik kepada Madani, tapi tak dapat pun disebabkan cynical rakyat Malaysia ni, you also have lost the narrative at the same time. So saya rasa kena ambil masa untuk mengkaji, but I have doubts. Saya ada keraguan bahawa ini akan membawa pulangan politik yang diharapkan. Because people are cynical KJ. Ni bukan 2015 anymore. You bagi RM100, tengok saja komen-komen dalam media sosial. Saya tahulah tak semua, bukan saintifik dan ada yang suka. Tapi ada sebahagian, sama ada besar atau tak besar sangat, ada sebahagian yang akan cynical, kata, alah kecoh-kecoh lala kita dapat RM1 saja. Turun 6 sen macam turun 60 sen. Itu antara komen tentang pengurangan RON95. Dan akhirnya KJ, bila you kata nak buat simpanan ataupun nak dapat savings untuk keadaan fiskal negara, macam mana dah dapat savings kalau you dah turunkan kepada RM1.99? So tak jelas bagi saya. So daripada pengumuman, my problem is with the petrol. Yang lain semua I think fair, walaupun cara kata tak mungkin tak original. Tak original, tak tapi imaginative, it's the same thing. Tapi dia membantulah. I mean, you know, saya tak nafikan dia orang bagi, I think people are cynical, tapi I'm trying to be fair kepada PMX. Orang bagi, saya rasa bukan saya kata nak kena bersyukur kepada kerajaan, tapi appreciate it lah. So it's a policy decision untuk bagi. So I think you are right dari segi benda ni membantu. Cuba ingat dulu Syaril, you know. Understand. But what did we learn about that? We learn that this does not guarantee you win pun. No, but we also learn that RM100 goes a long way to help people. Agree. Kita memang akan membantu. Tetapi kosnya, selain daripada kos fiskal itu, berbilion-bilion yang nak dibelanja ni, is the political cost of your long-term narrative. Macam mana nak meyakinkan sama ada pelabur ataupun pengundi bahawa ini naratif konsisten kerajaan Madani? We had MK2 on KS punya sofa menjelaskan ini reformasi ekonomi. I think that narrative susah nak claw back disebabkan yang petrol tu. Not so much the cash transfer. I think you should be a bit more charitable on the cash transfer, because that's what we do anyway, and it's been backed by economists kata pemindahan tunai kepada rakyat ni adalah antara kaedah yang paling berkesan untuk membantu mereka. So I can agree with you on petrol, tapi saya lebih sympathetic on the cash transfer. Okay, I don't have a fundamental. My main problem is with the RON95 lah. So same with you. Tapi I'm talking about kalau penyokong-penyokong kerajaan Madani mengharapkan bahawa dengan ini ada gelombang besar sokongan kembali pada mereka, I'm not sure. And what was the point of this? What was the point kalau you don't get the political... That was the point. If you don't get the political return, you lost your narrative or potentially lost your narrative, then it's a bit painful lah. Sebab dia macam dari segi politiknya boleh membawa kos yang tak berbaloi.
Ya. Tapi saya rasa sedikit sebanyak sebab kalau jangan kita cakap tentang grand narrative lah, naratif jangka masa panjang, sama ada kerajaan telah hilang naratif untuk membawa penstrukturan semula ekonomi disebabkan isyarat yang keliru, kata nak buat subsidi petrol, lepas tu tiba-tiba turunkan harga minyak dan sebagainya. Tetapi dari segi komunikasi politik, Syaril, I mean we've been there before. Kita boleh imagine kalau JCOM, kalau pasukan komunikasi kerajaan pandai buat kerja lah dalam tempoh masa beberapa hari ni, dia akan muat naikkan macam-macam lah, sikit orang bincang apa kita nak buat dengan cuti penambahan ni, apa kita nak buat dengan duit RM100 ni, and that kalau sekiranya mereka pandai dalam perang saraf ni, that can, kalau tak kembalikan gelombang sokongan kepada kerajaan pun, dia boleh ada kesan untuk perhimpunan pada hujung minggu ni. You imagine the next few days, kalau kita buka TikTok, Instagram, semua cakap apa yang kita nak guna the extra public holiday, apa yang kita nak belanja RM100 ni, then dia memang akan menurunkan suhu politik. Maybe, but saya ada keraguan bahawa himpunan Turun Anwar tu besar pun in the first place. Should we talk a bit about himpunan Boleh Turun kita Anwar cakap ya, himpunan Turun Anwar ni akan berlaku pada berapa bulan 26 bulan. Ada macam-macam lah sedang. Siapa yang terlibat dalam himpunan ni? Pembangkang yang barangkali sedang memandu himpunan ini, sama ada akan pemanduan itu akan membawa kepada bas-bas tertentu tiba ke lokasi tertentu, tak tahu, tetapi mereka yang mencanang lah supaya turun. Dan dalam hal itu saya tertarik tapi tak terkejut dengan satu kenyataan daripada Dewan Ulama PAS Pusat yang menggesa rakyat turun ke perhimpunan hujung minggu ini atas tanggungjawab moral dan agama. So maknanya tanggungjawab agama untuk kita turun pada hari ini, pada hari sekian-sekian. Tapi ada hujah balas juga daripada Timbalan Pengurusi Jabhah Pondok Kelantan, daripada Syekh Wazir Cik Awang Al-Maki Hafizahullah, seorang ulama di Kelantan, yang dia kata tukar-tukar kerajaan ni bukan cara Islam, sebab khalifah pun jadi khalifah sampai mati. So ada hujah agama yang kata kena turun untuk berdesak Anwar turun, ada hujah agama untuk katakan jangan desak PM tukar, sebab khalifah pun jadi khalifah sampai mati. So dalam Malaysia ni inilah kadang-kadang hujah agama itu digunakan sampai kita pun keliru ulama mana kita nak ikut ni. Syaril, ialah kalau tak tunggang agama tak sah lah untuk orang tertentu kan. Jadi saya tak berapa gemar lah bila orang kaitkan tindakan politik dengan agama. Kalau tak sokong, tak setuju, keluarlah demonstrasi, tapi janganlah jadikan ini sebagai tuntutan agama ataupun dikaitkan dengan agama. So I don't like that. If you are unhappy, go. Kalau rasa tak puas hati, nak tunjuk perasaan, pergilah. Sebab ini juga adalah kaedah yang diguna pakai oleh Datuk Seri Anwar dan rakan-rakannya satu ketika dahulu. So I think it's only fair that when they are in power, if you are unhappy, keluarlah. Cuma di sini saya ada dua perkara. Saya ada tengok juga respons bahagian berkenaan dengan kenyataan yang dikeluarkan oleh Ketua Setiausaha Negara. Dia kata penjawat awam jangan pergi. Dulu PH masa pembangkang, dia cakap macam-macam lah bila kita keluarkan kenyataan yang sama. KSN pada waktu itu keluarkan kenyataan yang sama. Dia kata ini menyekat kebebasan politik dan sebagainya. So when the shoe is on the other foot, now you understand lah, memang ada peraturan, memang ada undang-undang ni peraturan tertentu yang disebut oleh Peguam Negara bahawa you cannot take part in these kind of things, melainkan you change the law now, tukar peraturan sekarang dan membenarkan penjawat awam. So ini sekali lagi berkaitan dengan apa yang kita dulu buat dan apa yang kita sekarang ni buat. Saya nak cakap sikit tentang kesan demo ni. Katalah Syaril, katalah 5,000 orang berhimpun. 5,000 bukan angka yang kecil, bukanlah angka yang besar. Sebab kita pernah tengok puluhan ribu dulu di jalan raya, terutamanya bersih dan sebagainya. But let's say 5,000 lah. Kita kata 5,000 lah akan berhimpun pada rally ni.
Adakah ini akan menjadi satu momentum ataupun adakah sekiranya Syaril berada di pejabat Perdana Menteri rasa 5,000 ni ramai juga? 5,000 ni ramai atau tidak? Pada pandangan saya, apa yang sedang PMX dan Kerajaan Madani lalui sekarang ini, kalau ada pihak yang tak puas hati, dia bukan gelombang kemarahan, tapi dia gelombang kekecewaan. Dan saya tak kata gelombang kecewa itu tak serius. Sebab kalau orang kecewa dengan orang marah ni, kadang-kadang marah lagi elok. So korang you boleh nampak. Kecewa ni adalah mereka diam dan mereka tak turun dan mereka tak cakap apa-apa, tapi bila besok mengundi dia tak undi. Betul. Dan itu yang saya akan khuatiri kalau saya seorang dalam pejabat Perdana Menteri. Saya akan check adakah dah sampai level fed up. Sebab orang Malaysia ni, termasuk dan terutamanya orang Melayu, bila dia dah fed up dengan you ni, dia apa yang nak buat lah. Suka hati, kita pun dah tak larat nak marah. Bila keluar ayat aku dah tak larat nak marah, dia dah fed up, maknanya dia tunggu saja peluang untuk tunjukkan kekecewaan itu pada hari mengundi. So itu yang perlu dikaji. Sebab gelombang kemarahan macam zaman Datuk Najib, zaman 1MDB, saya rasa tak ada. So nak turun sampai ratusan ribu, puluhan ribu, I cert ke bersih ke, I don't think that will happen. So, saya setuju. Mungkin bukan gelombang lah. Mungkin perasaan kecewa ni lagi bahaya daripada gelombang kemarahan. Because you cannot see it. You can see hints of it kalau you nampak. And in hindsight you will see it. Bila dah kalah besok, bukan saya kata akan kalah. Kalau kalah besok, baru akan nampak betul lah ada signal-signal tertentu. Tapi dia tak jelas seperti mana gelombang kemarahan. Dan di sini pentingnya seorang Perdana Menteri dan pemimpin dikelilingi oleh penasihat yang boleh cakap terus terang, dan seorang Perdana Menteri itu sedia menerima kritikan ataupun berita yang tak best. Kalau dia dikelilingi oleh mereka yang hanya cakap yes boss dan semuanya cantik boss, anda boleh terperangkap dalam gelembung itu. Sebab kita bercakap ni mungkin berdasarkan pengalaman juga. Saya rasa secara adil dan jujur, kita pernah ada sedikit dalam gelembung tu. Walaupun kita rasa kita lebih pandai ataupun kita boleh see through the BS, tapi there were times we were in bubble. And selepas kalah baru kita cakap, betul lah, there was actually sign kenapa kita terkejut kalah. So saya harap kalau ada kekhawatiran, bukan caranya semata-mata kita bagi goodies dan kita cakap okay, kerja kita dah selesai. Tapi kena kaji dan lihat apakah sentimen sebenar rakyat di bawah. Adakah kekecewaan itu benar-benar sampai ke satu tahap bahawa kalaupun mereka tak rasa pembangkang tu hebat, dia sanggup bagi undi pada pembangkang. Dan itu yang anda perlu takut kalau anda seorang penasihat kepada Perdana Menteri. Saya rasa rumusan yang baik untuk kita tutup segmen ini, don't live in a political bubble, drink bubble tea. Semalam, Syaril, saya berkesempatan untuk berjumpa dengan Menteri Pelaburan dan Perdagangan dan Pelaburan dan Industri. Ya. Tengku Datuk Zafrul, dia ada buat kunjungan ke sebuah syarikat di mana saya adalah seorang penasihat. Syarikat ini terlibat sebagai sebuah makmal yang menerima sampel darah dan juga sampel sumsum dan juga sampel air kencing daripada syarikat-syarikat farmaceutical Australia yang berpengkalan di Australia, Jepun, Korea Selatan, terutamanya mereka yang melaksanakan ujian klinikal berkaitan dengan kanser ataupun barah. Ada sebuah syarikat di Malaysia yang menjadi makmal untuk test semua sampel ini. Dan saya jemput dia sebab ini adalah sebuah syarikat yang dimiliki oleh seorang pelabur daripada Amerika berketurunan Syria, nak expand dekat sini, dan dia menepati segala kriteria pelaburan baru yang diletakkan oleh MITI. Tapi dia dah sedia ada lah. Dah ada, tapi dia nak expand. Economic complexity, menggunakan talent ataupun modal insan yang berpendidikan tinggi, STEM, dan juga mendapat aliran balance of payment dalam Malaysia lah, sebab kita menerima banyak sampel daripada luar negara. So he was quite happy. Dan waktu kita bincang, selain daripada
perancangan syarikat tersebut Hematogenics untuk berkembang, kita juga sempat bincang tentang apa yang dia sedang melaksanakan untuk memastikan bahawa mungkin kita dapat menurunkan sedikit tarif yang telah pun diletakkan oleh Presiden Trump terhadap Malaysia. Dia masih berunding kan? Dia masih berunding sebab dia kata ada beberapa perkara yang boleh dikatakan sebagai non-tariff barrier. Jadi dia ada tanya saya soalan lah, pengalaman saya di Kementerian Kesihatan Malaysia. Dia kata ada beberapa isu berkaitan dengan pendaftaran ubat sebagai contoh. Ini regulatory issue yang mungkin boleh dipercepatkan. Sebab ini dilihat sebagai satu lagi daripada sudut Amerika lah, satu lagi obstacle yang menyebabkan banyak masalah untuk ubat-ubatan daripada syarikat pharma dan life sciences mereka menembusi pasaran Malaysia. So rumusannya adalah he's working hard with ministries to see di manakah dia boleh menurunkan friction pelaburan ataupun friction perdagangan Amerika Syarikat ke Malaysia yang tidak melibatkan red lines yang disebutlah, contohnya Bumiputera Policy, pegangan equity tempatan, perolehan kerajaan dan sebagainya. Menarik itu apa yang KJ kongsikan, sebab saya lihat juga dari berita negara Indonesia, tak silap saya satu lagi negara Vietnam ke, yang juga nampak ada kemaskini dalam penurunan tarif. Jadi harapan kita ialah bahawa Malaysia pun akan mampu mengurangkan angka tersebut daripada 25% ini. Dan sepaham saya dan KJ pun mengesahkan bahawa memang tim Zafrul dan juga pasukannya, Tengku Zafrul dan pasukannya sedang berusaha siang malam untuk berunding supaya angka itu boleh diturunkan tanpa berkompromi benda yang asas tu. So that's interesting. Dan bercakap tentang Tengku Datuk Zafrul, dan perjumpaan KJ pun saya dapat tahu daripada media sosial Tengku Zaf, sebab dia antara menteri yang sangat-sangat aktif mengeluarkan video, mewujudkan video dan menceritakan, menghebahkan segala tugasan dan kerja dia. Dan salah satu video menarik KJ bangkitkan Tengku Zafrul ni sebab salah satu video mutakhir ini ialah beliau telah menjelaskan bagaimana ada kritikan yang perlu dibalas. Kritikannya adalah begitu banyak lawatan-lawatan PM dan lawatan Zaf ke luar negara, berbilion-bilion, tetapi apakah yang telah pun direalisasikan. Dan beliau mengeluarkan satu angka yang mana angka itu adalah 87%. Oh wow. Dia kata 87% pelaburan yang telah diumumkan sejak 2021 itu telah direalisasikan. Maknanya nilai semua pelaburan 87%. Katalah ni 100 bilion. Jadi 87 bilion lah. Saya rasa tidak. Saya yakin tidak. Sebab mustahil itu berlaku. Mustahil nilai sampai 87% telah pun direalisasikan. Sebab macam KJ tahu, bila sebuah syarikat mengumumkan dia nak melabur, walaupun dah approve investment, dia akan mengambil bertahun-tahun untuk mewujudkan ataupun benar-benar pelaburan itu direalisasikan dari segi nilainya. Saya rasa apa yang beliau sebut 87% itu ialah jumlah projek. So maknanya daripada semua projek pelaburan yang telah diluluskan, apa pun angka nilainya, so kalau 100 projek, 87 telah bermula. Itu dah mulalah. Telah mula. Tak kisahlah sama ada pendaftaran syarikat ke, ataupun ada RM1 yang telah dibelanjakan, maka sudah bermula. Sebab saya cek angka DOSM dengan angka MITI memang akan berbeza. Sebab angka DOSM adalah the actual investment that is actually happening kan, versus MITI punya angka adalah pelaburan yang diluluskan. Dan beza angka tu biasanya memang besar. So bila Zafrul kata 87%, maknanya ialah 87% projek telah bermula. Apakah jumlah permulaan itu, kita tak tahu. So ambil contoh yang ekstrim, mungkin projek itu 100 bilion, tapi kalau orang dah start belanja RM10 pun, maknanya dia ataupun 1 million lah, 1 million out of 100 billion, dia tergolong dalam 87% tu barangkali. Kalau saya silap, mungkin tim Zaf boleh keluarkan video untuk perbetulkan, tapi untuk pemahaman saya begitu. Melakukan adil kepada MITI, kalau betul lah itu andaian dia, at least it's going to the right direction lah. At least it started lah. It started lah. So it's not just pengumuman kosong. Ada tindakan ke arah nak merealisasikan. Mungkin kita boleh minta penjelasan daripada MITI, keluar video baru. On what basis? Sebab dia rajin keluarkan video. Rajin keluarkan video. What is this 87%? My assumption is not 87% nilai, 87% projek dah bermula. Syarul, berkaitan balik kepada isu pelaburan FDI dan juga isu tarif ni,
there's one area yang saya difahamkan, mungkin saya tak tahu sama ada dia dalam skop perundingan sekarang ni ataupun skop rundingan antara pihak MITI dan juga Department of Commerce dan USTR, US Trade Representative. Tetapi ini berkaitan dengan pelaburan digital yang ada di Malaysia, sebab antara yang berbilion-bilion yang diumumkan oleh PM sejak 2 tahun yang lepas ni adalah nama-nama besar dalam teknologi, sebagai contoh AWS, Google, Microsoft dan sebagainya, yang diminta untuk membina data center, untuk menyediakan perkhidmatan awan ataupun cloud. Dan ini menjadi antara asas kepada kejayaan ataupun bakal kejayaan dasar cloud ataupun dasar awan kita di Malaysia, sebab we have a National Malaysia Cloud Policy. Mungkin nak ceritakan sikit apakah ini cloud. Cloud ini dia memudahkan, dia ada satu perkhidmatan teknologi yang memudahkan. Sebagai contoh, kalau kita ada sebuah syarikat yang kecil ataupun sederhana, kita nak akses pelbagai perkhidmatan internet ataupun digital, tetapi kos untuk mengendalikan ataupun kos perolehannya sangat-sangat tinggi. Kita terpaksa beli software tersebut, kita terpaksa beli server dan sebagainya. Bila ada cloud, contohnya KS, kita sebagai contoh lah, kita work dengan AWS ataupun dengan Google, kita boleh akses kepada perkhidmatan digital mereka yang mana kita boleh simpan, kita boleh store, kita boleh akses beberapa tools untuk editing kita, AI untuk kita menggunakan dalam perkhidmatan berita dan juga podcast yang kita sampaikan. So that's one example lah of how the cloud policy can help. Maybe Syaril, you got another example of how cloud can help the country before we go into the pain point dekat sini? I guess dia perkhidmatan perkomputeran yang boleh dibuat atas talian dan dihostkan di awan. Simple begitulah. Dan dia boleh jadi server, dia boleh jadi some sort of computing power, software. Dia boleh jadi software. Jadi instead of having your own software on premise, boleh gunakan atas awan. Betul. So apa saja penggunaannya kerajaan boleh buat, pihak swasta pun boleh buat. Tapi saya difahamkan Syaril, sebab kita di Malaysia ni, kita ada apa yang dikenali sebagai USP Fund. USP Fund ni dikenakan kepada telco dulu. Universal Services Provision Fund. 6%. Dan dulu Universal Service Provision Fund ni telco kena bayar. Telco kena bayar kepada satu tabung yang dikendalikan oleh kalau tak silap saya SKMM. Sekarang ini saya difahamkan bahawa cloud, penyedia cloud juga, penyedia awan diminta untuk bayar 6% daripada pendapatan mereka, 6% of their revenue, you know. Saya pernah baca benda kepada tabung USP. Tujuan asal USP yang kita kenakan kepada telco dulu, Maxis, TM dan sebagainya, adalah untuk membina infrastruktur asas seperti menara, corong telekomunikasi di kawasan-kawasan pendalaman. Tapi the question now is, adakah syarikat cloud perlu bayar kepada USP ini? Ya, menarik KJ bangkitkan itu sebab sepaham saya, tujuan USP ni adalah untuk membantu membangunkan infrastruktur di kawasan-kawasan luar bandar, di kawasan-kawasan terpencil yang mana mungkin commercial case itu agak sukar. Jadi telco-telco yang kaya ni, yang kaya daripada dapat pendapatan daripada kawasan bandar, kawasan pesat dan sebagainya, dia diwajibkan bayar 6% dan dana itu digunakan oleh kerajaan untuk membangunkan telco tower macam KJ sebutkan tadi. Tapi kawasan rural, kawasan pedalaman sebagainya lah. Tapi dalam kes penyedia awan, cloud service provider ni, saya kurang pasti apa relevan dia untuk dia bayar USP itu. Sedangkan mereka adalah antara penjana kepada pendigitalan yang hendak kita buat dalam negara ini. Saya tak kata mereka tak patut bayar cukai, dan tak silap saya mereka dah bayar SST. Sure. And kita bukan hanya cakap tentang hyperscaler, sebab cloud service ni ada pelbagai jenis kan. Ada yang full stack macam Microsoft, macam AWS dan sebagainya. Ada juga CSP ataupun cloud service providers yang tidak ada data center sendiri. Dan semuanya nampaknya terangkum dalam peraturan baru ni untuk mereka bayar 6% USP. Tapi apa rasional dia, saya kurang pasti.
Sebab saya faham SKMM Telco, sebab ini adalah usaha untuk kita memastikan bahawa pembangunan telekomunikasi pada waktu itu bermula pada tahun 2002, that's when we started the USP Fund, adalah well spread out lah, sama ada di kawasan bandar, kawasan luar bandar dan sebagainya. Tetapi macam saya katalah, CSP is a different animal altogether. Ini providing services, dan ada yang ada data center, ada yang tidak ada data center. So saya risau apabila kita tak ada rasional dan kita confuse CSP seolah-olah mereka ni seperti mana telco juga. Kesan dia apa? Kesan dia pertama, of course, to the investor lah. Saya risau ini adalah salah satu daripada pertikaian yang sekarang ni Zafrul terpaksa nak tangani. Mungkin. You know, I mean, these are not small firms. Sebab dia rintangan. AWS, Microsoft, Google. I'm sure they've gone to Commerce Department dengan USTR, Trade Representative, kata ini juga masalah di Malaysia. Sebab saya difahamkan, Syaril, bahawa di negara-negara lain di Asia Tenggara, tak ada negara lain. Tak ada percukaian khusus untuk CSP. Untuk Cloud Service Provider. Mereka mungkin ada GST, Singapore, tak ada. Tak ada USP type obligation lah. Tak ada keperluan untuk bayar kepada satu tabung seperti ini. Cloud specific levy dia panggil. So itu yang pertama. Yang kedua yang saya risau adalah sekiranya ini dikenakan, ini akan tingkatkan kos kepada pengguna dan kepada peniaga. Sebab kalau 6% daripada your revenue, that's not small, that's not inconsequential. Itu adalah satu jumlah yang sangat besar. So sudah pasti CSP ataupun penyedia perkhidmatan awan ini akan pindahkan kos itu kepada pelanggan mereka. Pelanggan mereka siapa? Antaranya adalah platform e-commerce, kepada SME, kepada mereka yang menggunakan productivity ataupun meningkatkan productivity berdasarkan kepada awan dan sebagainya. And guess who those people are going to transfer the cost to? The consumers. So I think dia worry about consumer, kekhawatiran KJ tentang pengguna akhir tu tepat. Tapi sebelum pengguna akhir pun, apa yang KJ cakap 10 saat sebelum tu, kepada perusahaan kecil dan sederhana. Sebab itu antara penjana pembangunan ekonomi kita. Kita sedia maklum, majoriti besar, 90% lebih peratus perniagaan kita adalah PKS. Dan antara cabaran PKS adalah bagaimana kita mendigitalisasikan mereka. Dan sudahlah ada rintangan-rintangan tertentu. Kalau kita tambah lagi kos yang seperti mana KJ sebut ada pass through, we can assume ia akan meningkatkan lagi rintangan untuk mereka adopt, untuk mereka menggunakan sistem awan ini, iaitu sebahagian daripada proses pendigitalan SME kita, PKS kita. So memang ini soal bagaimana ia memberi kesan negatif kepada antara model pembangunan ekonomi yang kita gembar-gemburkan. Dan di situlah saya nampak ada beza antara telco dengan CSP. Sebab telco ni dia dah dalam satu industri yang dah matang, it's a mature industry, everybody is going to use telco. But in this case, one is an FDI driver, yang mana so much of our politics is about FDI, economy is about FDI. And secondly ialah ia dalam satu sektor ataupun dalam satu industri yang masih belum matang, yang hendak kita bangunkan, yang sepatutnya kita fokus kepada bagaimana memudahkan. Bukannya bagaimana kita nak ambil tambahan cukai daripada satu penyedia perkhidmatan yang sebenarnya kita mahu lebih meluas kepada seluruh ekonomi. Sebab you put 8% of SST and then tambah lagi 6%. Additional 6%. So of course it's slightly different, but it's 8% of sales, 6%. But I guess similar lah, 6% of revenue. SST you dah kena letak 8%. So there will be knock-on effects. Betul. On the flip side, sebab of course kita nak kena faham juga apa rasional di sebalik keputusan tersebut. Kita dah sebut dah tadi, dia beza dengan telco, dengan menara telekomunikasi dan sebagainya. And there's an argument to be made that CSPs are actively investing in infrastructure. They themselves are doing the pusat data, sambungan rangkaian, teknologi canggih dan sebagainya. So why additional kan? Sebab bukan semua, I mean, I'm trying to understand here, Syaril. Telco ni, dia kena beri perkhidmatan yang luas kepada semua because we wanted universal coverage. But not everyone requires a cloud service provider. Kan? Yeah. So macam tak masuk akal lah in terms of the rationale behind the CSP to equate it to the USP. But kalau kita nak tengok dia because the name of USP is universal. Kan? Universal. Not everyone's going to use the CSP. You don't. I mean, and what would you use this 6% for? Correct. Right.
Kalau dalam kes telco is to notionally untuk membangunkan coverage area. Betul. Untuk ni universalnya untuk takkan you guna duit tu buat data center sendiri. So which comes to andaian kita lah, spekulasi kenapa mungkin ini. CSP ataupun penyedia perkhidmatan awan ada tanggungjawab sosial sebab dia guna banyak air dan juga tenaga. Walaupun tenaga tu renewable energy, tapi dia guna banyak sumber asli kita, sumber. Except they're not all data centers, right? The thing, not all CSPs. Not all data centers, but let's talk about the full stack ones, the hyperscalers lah. So therefore dia dah dapat macam-macam cheap resources, so they have to pay back. So that's one argument. That I can go with. And but then maybe it's not USP lah kot. It's some other. Should be some other fund lah. Or you define it lah. Or you define it as that. Some sort of levy disebabkan dapat menggunakan sumber sumber asli tenaga dan air kita dengan murah. Yang kedua adalah and this is quite an abstract point, but cloud ni tak nampak. So mungkin dia bagi sumbangan kepada CSP dan CSP ni cloud service provider ni bagi sumbangan kepada this fund, dan tabung ini akan digunakan untuk membangunkan program-program supaya ada literasi digital, PKS di kawasan luar bandar pun boleh akses kepada cloud dan sebagainya. But it's not defined lah. Saya tengah speculate. Kalau ke arah tu mungkin mudah sikit kita memahami. Tapi selagi belum ada penjelasan atau pemikiran apa penggunaan dana itu, tiba-tiba meletakkan satu angka, saya rasa kekhawatiran kita seperti mana dah sebut tadi lah. So I think there needs to be some thinking and rationalizing dan menjelaskan apakah rasional itu. So saya cadangkan untuk kita dapat a win from this lah. Bukan kita kata tidak. Kita perlu sedikit masa untuk konsultasi. Buys us some time for Zafrul to go back to Washington to say, katalah benda ni tak ada pun dalam radar rundingan bersama dengan Washington. Oh, by the way, saya dah jumpa satu lagi benda yang mungkin boleh memudahkan syarikat-syarikat kamu daripada Amerika Syarikat untuk melabur di Malaysia. I'm going to take away the 6% levy from your Microsofts, your AWS, your Googles, and then use Microsoft, AWS and Google to say to Amerika Syarikat atau kerajaan Trump, by the way, Malaysia's done something good for us. So let's maybe review dia punya tarif. So cadangan saya adalah untuk mungkin tangguhkan dulu pelaksanaan ini. Ini ada kaitan dengan rasional kepada tabung ini ataupun keperluan bayar 600. Ini ada berkaitan dengan tarif, ini ada kaitan dengan FDI, dan ini juga ada kaitan dengan kos yang bakal ditanggung oleh pengguna dan juga syarikat-syarikat kecil dan sederhana SME sekiranya diteruskan dengan pelaksanaan dasar ini juga. Maybe tangguhkan untuk setahun, tengok dulu macam mana, and then review balik lah. Perundingan itu, dan juga kalau nak buat pun kena ada rasional yang jelas, yang lain daripada tujuan asal USP. Sebab saya rasa kita yakin bahawa tujuan asal USP itu tak terpakai dalam kes penyedia awan ni, tapi mungkin atas rasional-rasional lain yang telah kita bincangkan. Good. Okay. Selamat kembali ke episod 164 Keluar Sekejap. Sebelum kita pergi topik seterusnya, KJ, saya teringat sambil kita break tadi, sebab KJ bangkitkan mungkinkah soal USP fund ini, CSP ini adalah antara rintangan yang dikuatiri ataupun yang membuatkan Amerika Syarikat kurang puas hati. Saya teringat bila saya baca laporan daripada US Trade Representative, memang dia ada sebut digital trade barriers. Dia tak memperincikan apakah percukaian apa yang dirisau, tapi barangkali saya rasa that's it lah. Dia ada kekhawatiran di situ. And Syaril, kalau kita nak extend perbincangan ni sikit, sebab saya kesian lah sekarang ni Zafrul tengah bertungkus lumus sebelum 1 bulan Ogos ini untuk menurunkan tarif daripada 20% ke paras yang lebih rendah. Ada benda yang saya rasa, bagi saya sebagai seorang yang pernah berada dalam tadbiran kerajaan, ada benda yang boleh dikatakan sebagai red line. Contohnya pegangan ekuiti dalam bank, ekuiti asing dalam bank, contohnya perolehan kerajaan, contohnya dasar bumi putra dan sebagainya. But this should not be a red line lah. I know ini adalah akan menambah pendapatan untuk kerajaan. Tetapi kalau sekiranya rasional dia tak kuat,
dan dia negara lain di Asia Tenggara pun tak ada keperluan digital levy ataupun cloud levy ni. I think this is one thing that kita boleh it's a policy choice. We can negotiate. It's a policy choice. It's a policy choice. Instead of macam hal Bumiputera pun policy choice, tapi dia ada akar dan ada asas yang lebih kuat dan mendalam. This is not one of those things. And I think in terms of coverage, di bawah kita punya 5G rollout pun sebahagian besar daripada negara kita dah ada akses kepada 5G. So kita tak faham rasional dia. USP adalah satu ketika tahun 2002 sebab tak ada akses yang adil dan saksama kepada semua. Anyway, saya tak pasti Syaril tengok ke tidak, tapi minggu lepas saya sempat tengok sikit. Saya telah pun cameo di sebuah podcast. I didn't know you were going to be on. I was like, I kept it close to my chest because this obviously melibatkan keselamatan diri saya. Okay. Tapi dah buat lah. Dah buat lah. Bila dah ni masih kita, di sini. Masih di sini. Ini satu podcast yang dikendalikan oleh Bradley Hope dan juga Tom Wright, penulis wartawan yang telah menuliskan buku Billion Dollar Whale. Billion Dollar Whale ini adalah satu buku yang menulis ataupun satu buku mengenai kronologi apa yang telah berlaku dengan 1MDB. Dan seperti mana yang kita tahu, 1MDB ni telah pun menjadi satu skandal besar di Malaysia. Dan 1MDB ni pun telah pun menyebabkan penyelewengan dana negara, mungkin lebih daripada 4 bilion US. Kita pun tak tahu sejauh mana what the extent is. Dan walaupun sebahagian besar daripada watak-watak 1MDB ni telah pun didakwa dan juga ada yang berada di dalam penjara sekarang, masuklah Yang Berhormat ataupun Datuk Seri Najib, Tim Leisner, seorang yang menjadi banker kepada 1MDB, Roger Ng, walaupun tidak dia ada di dalam, dah convicted, Tariq Obaid, Patrick Mahoney dan sebagainya. Tetapi ramai yang berpendapat, Syaril, bahawa watak utama dia 1MDB ni sebenarnya not even these people, tapi watak utamanya adalah Jolo. Dan Jolo ini sejak skandal ini telah pun disiasat, sejak watak-watak lain telah pun dibawa ke mahkamah, telah dihantar ke penjara dan sebagainya, Jolo telah pun hilang. Dan kita pun tertanya-tanya kenapa tidak ada usaha yang bersungguh-sungguh untuk membawa Jolo pulang ke Malaysia. Sebab kalau dia tak bawa pulang ke Malaysia untuk menghadapi proses keadilan, maka kita tak akan tahu sebenarnya apa yang telah berlaku dalam skandal 1MDB ini. Saya tak nak komen tentang watak-watak lain sebab mereka pun dah melalui proses mahkamah. Tetapi kita kena fahami sebenarnya dalang utama, andaian orang ramai, dalang utamanya adalah Jolo, dan Jolo masih lagi hilang. Jolo tidak dibawa ke muka pengadilan. Jadi ini, dan saya pelik, Syaril, kenapa tidak ada kesungguhan politik dan juga permintaan politik. Kesungguhan itu iltizam politik daripada pemerintah satulah. Tetapi tidak ada permintaan daripada orang biasa bahawa Jolo ini perlu diburu dan dibawa pulang. You remember in 2018, kita masa tu UMNO Barisan Nasional, kita kalah antara sebabnya adalah sebab 1MDB. Dan bila kerajaan baru Pakatan Harapan 1.0 mengambil alih, mereka pada awalnya macam-macam lah, sehingga IGP, Ketua Polis Negara pada waktu itu, Tan Sri Hamid Badur, kata dia tahu Jolo ada di mana dan tidak lama lagi Jolo akan dibawa pulang. Tetapi even that government after 2 years pun tak ada usaha yang bersungguh-sungguh untuk memburu, menjejak dan untuk membawa pulang Jolo ke Malaysia. And then after that, of course, COVID happened. Kerajaan ini juga, yang antara separuh daripada kerajaan yang ada pada hari ini, menang pada tahun 2018 dan juga merupakan parti-parti Pakatan Harapan, DAP, PKR, Amanah yang kempen bersungguh-sungguh tentang isu 1MDB ini, tetapi tak ada apa-apa pun daripada mereka tentang Jolo. Pada podcast, saya nak ringkaskan, pada podcast Finding Jolo, dan saya hadir dalam podcast tersebut, kedua-dua wartawan ini telah pun mendedahkan bahawa Jolo, mereka ada maklumat yang sahih
bahawa Jolo sedang tinggal di kawasan mewah Green Hills di Shanghai, sebuah kawasan perumahan mewah. Beliau masih gerak bebas dan gaya hidup mewah, menaiki kereta mewah dan mempunyai pejabat di Shanghai Financial Center. Saya quote Syaril, Tom Wright, he is living a life of luxury. He's driving in fancy cars. His family is traveling outside of China. This guy has become a super villain essentially. He is definitely not under any house arrest. He has the freedom of movements here that you wouldn't have thought possible using fake documents. Dan terakhir daripada saya Syaril, dia ada pasport Australia. Saya tak pasti palsu ke tidak. And the best part of this whole thing Syaril, dia telah mengambil nama Greek yang palsu, Konstantinos Achilles Vase. Tidak ada apa yang ada pada Jolo yang boleh menyebabkan dia disamakan dengan Achilles. Anyway, that's the side point. Satu hari nanti kena ada satu kajian psikologi mendalam tentang individu ini. Kerana bukan hanya menggunakan nama ini sekarang ini, tetapi segala tindak tanduknya sebelum dan sewaktu dan selepas skandal 1MDB mendedahkan satu personality yang lain daripada lain, yang jelas tidak ada rasa segan malu dan mempunyai satu keyakinan diri yang dahsyat. Saya rasa itu antara sifat individu ni yang barangkali perlu dikaji pada satu ketika nanti. Tapi yang lebih serius daripada itu ialah dalam soal pemburuan Jolo ini, satu yang saya tertarik ialah bagaimana setiap pihak nampaknya telah melalui proses yang mengubah ataupun membezakan pendirian mereka tentang mencari Jolo ni dari satu masa ke satu masa. Sebab ada satu ketika satu pihak akan kata kita kena bawa balik Jolo. Kemudian pihak sama bila berada dalam kedudukan lain dalam politik mungkin kurang minat untuk buat perkara itu. Even pasukan ataupun tim Barisan Nasional dan UMNO dan Datuk Seri Najib sebelum kalah 2018 pun saya rasa tak ada sangat kesungguhan untuk bawa balik Jolo. Selepas telah melalui proses penghakiman, mungkin tim Datuk Najib sekarang ni nak bawa balik. I think sebab so the before and after everybody dah berubah lah. So I think it's only fair to say there is a certain level of hypocrisy and inconsistency on everybody's part. Nak kata bahawa daripada awal pasukan ini hendak bawa balik Jolo, tak betul. Dan nak kata satu lagi pihak daripada awal tak nak bawa balik pun tak betul. So I think it depends on where you sit at that particular moment. Tapi sebagai rakyat Malaysia yang tidak now we are in this moment lah. Now we are in this moment. Saya rasa tak ada siapa rakyat Malaysia biasa yang suka dengan keadaan ni. Sebab kebenaran yang komprehensif hanya akan boleh tiba apabila kita mendapat penjelasan ataupun dibawa ke muka pengadilan dan dia kena menjawab persoalan-persoalan di depan dan melalui sistem penghakiman kita. Tapi Syaril, ini soalan besar ni. Kenapa tidak ada a sense of urgency? Bila kita tengok kenyataan yang dikeluarkan oleh PMX, bila berita keluar tentang kehadiran Achilles Law di Shanghai, PM kata Malaysia has not received any information regarding claims that fugitive businessman Jolo is currently residing in Shanghai, China. I have no information. We have yet to receive anything. Let me check. I've read the media reports. I need to verify with the Home Minister. Itu okey lah. Itu a holding statement. Ayat PM. Sebab betul, PM secara rasmi dia tak terima apa-apa maklumat rasmi daripada China ataupun daripada Interpol berkaitan dengan Achilles Law. Tetapi surely kena ada urgency. Surely Menteri Dalam Negeri kena buat kenyataan ataupun siapa-siapa kena buat kenyataan bahawa we are going to send somebody. Kita akan hantar pasukan kita dengan kerjasama daripada pihak China ke Shanghai ataupun kita dah berhubung dengan Interpol supaya mereka cuba menjejaki menggunakan kerjasama dengan polis China. Ataupun Syaril, and this is the big point, ataupun there's something bigger going on here. Ada pelindungan. Mana mungkin seorang yang dikenali satu dunia sebagai suspek satu kes yang sangat besar ini boleh hidup dengan begitu mudah dan begitu mewah dalam negara, kalau benar negara China dan di Shanghai ni, kalau bukan sebab satu arrangement of some sort. So saya rasa spekulasi itu memang dah wujud lama di kalangan pengikut dan juga pendengar kes inilah.
rakyat secara keseluruhannya. So but kita bila dah masuk ke zon spekulasi ni, kita tak tahulah apa arrangement itu dan apa rasionalnya. Tapi menambah kepada apa yang KJ katakan tadi, mungkinkah ada kaedah untuk kerajaan memohon secara rasmi dan menghebahkan permohonan itu? Saya rasa itu pun satu langkah diplomatik. Tak semua langkah diplomasi perlu belakang tabir. Kadang-kadangnya menghebahkan juga adalah satu tekanan yang saya rasa fair. So if PM or the government can formally request and it becomes news that Malaysia formally requests, then I think that's one step more. Dan sekarang ini macam KJ katalah, there's no real urgency, dan holding statement itu kemudian dah 2-3 hari nothing updated. Sebab kalau tidak, andaian dia adalah sekiranya benar Jolo berada di Shanghai, dia mesti mendapat pelindungan daripada somebody di sana lah. Sebab kita tahu bahawa walaupun negara China sekarang ini terbuka dari segi ekonomi, tetapi dari segi politik mereka sangat ketat, dari segi security mereka sangat ketat. Dan orang macam Jolo ni tidak boleh dibiarkan bebas di sana melakukan perniagaan dan sebagainya sekiranya tidak mendapat restu daripada orang tertentu. That leads to a bigger question. Kalau betul dia dapat pelindungan, apa yang dia tahu? Apa yang maklumat yang Jolo tahu untuk menyebabkan dia menjadi satu aset yang sangat bernilai, sehingga mendapat pelindungan seperti mana yang dia ada sekarang. Tetapi bagi saya, walaupun itu adalah andaian dan spekulasi, dan kita kena berhati-hati sebab ini melibatkan hubungan diplomasi dan sebagainya, macam Syahrir katalah, it is fair and it is in our right to request that dia ni dipulangkan balik ataupun dihantar pulang, di-extradited balik kepada Malaysia. Dan it puts the ball on China's court. Absolutely. Right? In China's court untuk respond. Mungkin China kata, no, he's not here. Ataupun kita tak ada sebarang tanggungjawab untuk pulangkan, so they have to respond lah. But now it's just silence. Dan itu yang menimbulkan kesangsian apa sebenarnya yang menyebabkan there's a special status for this Achilles. Because kita balik kepada isu, pokok pangkal isu ni lah. I was about to say tadi, macam Syahrir kata, pandangan daripada grup Datuk Seri Najib sekarang ni mungkin berbeza daripada dulu. Mungkin sekarang ni mereka berpandangan mungkin better to get Jolo back. There's nothing to lose already. There's nothing to lose, dan yang kedua, Najib himself, Datuk Seri Najib sendiri telah cakap bahawa dalam pembelaan, hujah pembelaan dia dan juga dalam interview dia, bahawa dia telah pun ditipu oleh Jolo. So we have to test that in the courts. Sure. Kan? Sejauh mana dia ditipu dan tak apalah. Dia pun sedang menjalani hukuman. We don't argue about that. Tetapi sejauh mana dia ditipu dan sebagainya, kita kena faham, sebab this is still the biggest scandal in our history. Dan bagi kami di KS, kami pun ada some moral history to this that we want to also see some closure. Kalau tak, kita pun masih lagi mengulangi trauma ini dalam pemikiran kita dari masa ke semasa. Okay. Satu lagi topik yang mungkin yang kita nak sentuh last di sini adalah berkaitan dengan pertikaian yang biasa, pertikaian antara dua gergasi sejak tahun 1998 ni, tak habis-habis. Ini antara PMX dan juga PM 4 dan 7. PM 4 dan 7. PM 4 dan 7 dan PM 10. So pertikaian ni biasalah. I mean, dia kedua-dua ni tak boleh, they can't move on from each other. Dan yang terkini adalah berkaitan dengan laporan Suruhanjaya Siasatan Diraja yang telah pun dinyah klasifikasi, declassified, dan dikeluarkan pada bulan Disember yang lepas, yang mendedahkan bahawa kerajaan di bawah pentadbiran Tun Dr. Mahathir Mohamad secara sepihak telah membuat keputusan menarik balik permohonan bagi menyemak semula dan mentafsir keputusan Mahkamah Keadilan Antarabangsa International Court of Justice pada tahun 2008 yang menganugerahkan Pulau Batu Putih kepada Singapura. Dan Suruhanjaya ini, menurut Suruhanjaya ini, siasatan jenayah boleh, dia tak kata perlu, dia kata boleh dimulakan ke atas Tun Mahathir mengikut Seksyen
415B Kanun Keseksaan dan boleh dihukum atas Seksyen 417 dan juga 418 Kanun yang sama. Pada 22 hari bulan, iaitu semalam, kita rakam ini pada 23 hari bulan, di Dewan Rakyat, sebab Dewan Rakyat sedang bersidang, PMX telah pun sebut bahawa kerajaan tidak ambil tindakan undang-undang terhadap Tun Dr. Mahathir berhubung isu Pulau Batu Putih atas faktor usia dan status beliau sebagai bekas Perdana Menteri. Namun menurut beliau, keputusan Kabinet untuk tidak mengambil tindakan undang-undang juga mengambil kira status Dr. Mahathir sebagai bekas Perdana Menteri. Sudah sebutkan tadi, Kabinet tetap berpendirian Dr. Mahathir bersalah kerana menarik balik saman ICJ pada 2018, namun laporan RCI di Nyah Klasifikasi menunjukkan keputusan dibuat secara sepihak. Ini bagi menjawab soalan why the other members of cabinet are not involved lah. So dia nak jelaskan bahawa it was just Tun Mahathir punya keputusan, sebab timbalan Perdana Menteri pada waktu itu adalah Yang Berhormat Datuk Seri Dr. Wan Azizah, isteri kepada PMX. So dia nak stress benda itulah. RCI itu kata hanya Mahathir saja yang perlu menjawab ataupun yang bertanggungjawab tentang keputusan menarik balik saman ICJ terhadap ataupun berkenaan dengan isu Pulau Batu Putih. Dan apabila dikatakan Kabinet berpendirian bahawa Datuk Mahathir bersalah, dia bersalah apa? Dia bersalah kerana buat tindakan seorang ataupun tindakan itu sendiri bersalah? Sebab tindakan itu sendiri bersalah, saya rasa belum disahkan oleh RCI. Betul. Dan bukan hak RCI ataupun Kabinet untuk kata apa yang dia buat itu salah atau betul. Mahkamah lah. Mahkamah dan memutuskan. Apabila Kabinet buat keputusan ataupun sesiapa buat keputusan tak perlu ambil tindakan undang-undang, maka status bersalah tu tak boleh dilabelkan dengan sewenang-wenangnya sepatutnya. Betul. Dan dalam mungkin atas semangat itu, Tun Mahathir, apa dia jawab? Dia jawab hari ini bahawa di Dewan Rakyat saya telah dijatuh hukum bersalah in his typical sort of sarcastic form. Sarcastic point form. 1, 2, 3, 4. Yang hukum saya bersalah adalah Perdana Menteri Datuk Seri Anwar. Yang umum saya tak perlu diambil tindakan pun Datuk Seri Anwar. Ini bermakna Datuk Seri Anwar bukan sahaja PM, dia juga hakim dan juga pendakwa raya. Begitu hebat kuasanya. Tapi perlembagaan tak sebut Perdana Menteri boleh jadi pendakwa raya atau hakim. Dia kata umur saya 100 tahun, kerana itu saya tak didakwa walau bersalah. Ini maknanya saya dapat immunity. Tun M kata, saya tak mahu immunity. Immunity adalah untuk orang yang takut ke mahkamah disebabkan sedar dirinya bersalah. Dan itu adalah barangkali hin. Itu dia peli PMX lah. Bukan hin. Itu peli PMX. Sebab PMX pernah minta immunity dalam kes Yusof Router ni. Ya. Yang masih berjalan. Yang masih lagi berjalan. So persaingan dua individu ni tak akan tamat. Tapi first of all, dalam kes ni Syaril, I mean, ini case of point of soal undang-undang. Soal undang-undang, saya rasa PMX tak boleh, Kabinet tak boleh cakap bahawa kita tak akan bawa orang ini ke mahkamah disebabkan faktor dia bekas PM dan dia usia. That's not right. Tidak ada pelindungan kepada sesiapa berdasarkan kepada faktor usia ataupun jawatan dia. Kalau Kabinet kata, Kabinet telah putuskan bahawa kita anggap keputusan Tun Mahathir itu tak betul, tetapi ini tidak melibatkan tindakan undang-undang. It was a wrong decision to make, tapi he didn't break any laws. That's different. That's okay lah. That's fine. Tetapi kata kita tak rujuk dia sebab dia tua, tapi dan kita dia nak bekas jatuh Perdana Menteri, tapi dia memang salah. That's not exactly right. my point. I don't think that's fair. That's not fair. Sebab itu Tun Mahathir, bukan kita nak side anyone or the other, tetapi dalam hal ini cara yang disampaikan itu tak betul. Sebab orang biasa bahasa yang paling mudah, dia kata okey, kalau macam tu saya akan minta datuk ataupun nenek saya pergi curi barang dekat kedai. Saya minta datuk kan nenek saya curi barang kat kedai, lepas tu saya akan bagi tahu kepada polis, oh by the way PMX kata kalau dia tua dia tak perlu dibawa ke mahkamah. That's the implikasi. So you play around with the law like that dengan cakap macam tu, words have consequences. Perkataan ni dia ada kesan dia. Inilah kesan dia. Dan saya rasa Tun Mahathir dia faham apa yang telah berlaku. Dia faham bahawa kerajaan tidak mahu mengambil risiko kalah di mahkamah
dia dapat bela diri dan kerajaan membuat keputusan jangan ambil risiko bawa Tun Mahathir ke mahkamah, tapi kita gelar dia sebagai orang yang telah pun salah. So 2 point. Satu ialah kalau kita ingat apa yang Tun Mahathir hujahkan, sama ada kita setuju atau tidak setuju, ialah kenapa dia buat keputusan itu adalah disebabkan dia rasa dah no point. Memang batu putih tu dah kalah. So that was his judgement. Kalau benar dia buat seorang diri dan RCI berpendirian bahawa dia buat seorang diri bukan kabinet. Okay, fine. So argument bahawa dia give up pula batu putih itu bukan black and white, sebab dia ada hujah kenapa dia buat begitu. Tu first point. Second point is yang tidak kita sebut tadi KJ ialah dia juga untuk layman, dia akan dilihat bahawa maknanya PM dan kabinet boleh mengarahkan pihak pendakwa raya kes apa yang you nak dakwa dan kes apa you tak nak dakwa. Ya. Apa yang boleh dibawa ke mahkamah dan apa yang tak perlu bawa ke mahkamah. Betul. That's another implikasi yang mungkin PMX dan kabinet tidak sedar bila dia sebut perkara ni. Wallahualam. Wallahualam. Ya. Saya rasa ada memang kenyataan PM ni ada agak problematik. Bukan soal sangat isu dia dengan Tun Mahathir, tapi atas semua hujah-hujah yang kita sebut tadilah, bahawa and Tun Mahathir betul, dia kata seolah-olah kabinet Jemaah Menteri telah membuat keputusan sebagai pendakwa raya. Jangan, sebab dia tua dan dia bekas Perdana Menteri. There's a problem there. Yeah. It's not right. Yeah. Because next time kabinet dan PM tak boleh kata saya tak campur lah soal betul pendakwaan sesiapa. Absolutely. Sebab dia bukan Tan Sri Dusuki, Peguam negara yang cakap. Dia kata kabinet yang buat keputusan. Yeah. Have you remembered any case where a cabinet was so openly kata that we instruct certain cases to be taken, not taken? Tak ingat lah, tapi saya imagine zaman Tun Mahathir banyak dia cakap direct lah, saya telah mengarahkan betul case, right? Tetapi sekarang ni bila kita lebih peka kepada perlembagaan dan pemisahan kuasa ni, kita tak akan sebut lah, but I imagine those days he would just directly openly say saya yang suruh buat kan. He might tweet 10-point rebuttal against you sekejap lagi. Okay, so itu saja. Okay, anything else? No, that's all. Thank you.